It's that time of the year again. Sudah 2 tahun berturut-turut Raya di rumah mengharap COVID menyurut. Kua dan kueda pun tersedia. Tiba-tiba dapat berita dari media. Dulu PKPB sekarang PKP. Apa yang berbeza tak boleh party. Kalau nak berparty you can do it on Zoom. Ada speaker lagi that's just like the families in the room. Tadi minta maaf walau dari jauh. Walau hati berat bagaikan sebuah sawah. Masa tu bersyukur cukuplah mengadu. Life goes on and on. Bakal ter-erika abadu syadu. Yo, cause I'm feeling blessed, baby. Tahun ini aku banyak kerja OT. Tapi tiada tetamu, so there's more money for me. Kan dah kata terikut SOP. Masuk telinga kanan, keluar telinga kiri. Kan dah kata nak cergah wabak ini. Tapi susahlah kalau hanya fikir diri sendiri. Keluar dah 4K lebih keadaannya parah. Jadi apabila awak ditegur janganlah sentap dan nak memarah. Instead rasalah rendang ni mami yang masak. The boys berbaju Melayu sangat kacak. The girls berbaju kurung atau kebaya. Yang lebih ayu sebenarnya bahaya. Lama ku di dapur jadi banyaklah makanan. Nak berjumpa kawan kena pandai cari jalan. But inviting all your friends don't do that. If you really gotta be out wear your mask. Cuma beberapa minggu ikutlah arahan. Negara boleh sembuh walaupun perlahan. Tapi setakat berdakwah tanpa aksi takkan ke mana jadi daftar untuk vaksin. Rendah kata terikut SOP. Masuk telinga kanan keluar telinga kiri. Rendah kata nak cergah wabak ini. Tapi susahlah kalau hanya fikir diri sendiri. From my very own father. Take it away, Daddy. Letihlah dan nak habak. Ampa semua, ketegak. Luk balut lah, nak juga keluar. Last-last, semua kena pagang.